solution. Impossible. Empat langkah untuk mendapatkan tuisyen percuma atas talian untuk anak anda. Langkah pertama, klik pada link tuisyen jadual tuisyen Ayu. Okey, langkah seterusnya tekan butang subscribe dan loceng keting untuk mengetahui info terkini daripada pusat tuisyen. Keempat dan terakhir, klik pada butang link pada video lebih PDPC lebih daripada 10,000 video untuk mencari video yang anda kehendaki. Okey, typekan subjek yang dikehendaki pada carian tersebut. Okay, link empat-empat langkah tersebut ada pada deskripsi video ini. Jangan lupa like, subscribe dan share.